Hello guys, welcome to my YouTube channel. Okay guys, apa khabar semua? Saya harap anda semua berada dalam keadaan sihat. Dan hari ini saya nak bagi tahu, kalau ikutkan saya rekod video ni pada 8 hari bulan 11, di mana satu berita yang sedih, di mana nenek mertua saya baru saja menghembuskan nafas yang terakhir. Dan sedih juga, pada 2 hari lepas anak saya batuk-batuk dan muntah, dan ia memberikan satu impak yang kuat lah pada diri saya dan juga family saya lah. Dan anak saya terpaksa tidak bersekolah dan dihantar untuk mak mertua saya jaga. Jadi ini adalah satu keputusan yang tidak baik lah. Tapi walau bagaimanapun, saya menyuruh kepada anda semua yang menonton video ini, doakan anak saya Taufik Iman kembali sihat dan ceria dan hilang batuk-batuk dia. Dia sebenarnya ada asma sebenarnya, tapi kadang-kadang on off lah. Asma dia tak teruk, kadang-kadang okey, kadang-kadang tak okey. Tapi bila makan ubat batuk, dia masih lagi sebelum ni dia ada batuk-batuk dan muntah, tapi sejak kebelakangan ni dah kembali sihat dan hanya batuk-batuk sajalah. Jadi kita kena bagi dia makan ubat batuk. Okay. Jadi saya akan bukakan satu produk baru, iaitu ubat batuk yang dibeli di Lazada. Bagi saya ubat batuk adalah penting untuk memberikan kesihatan kepada anak saya lah. Okay. Kalau kita tengok daripada sini, dia punya packaging pun amat baik. Pemilihan ubat batuk adalah penting untuk memastikan bahawa ubat batuk itu sesuai untuk kanak-kanak. Memandangkan anak saya baru berusia setahun lebih, jadi beliau perlukan ubat batuk yang untuk kanak-kanak lah, tak boleh makan ubat batuk orang tua. Jadi inilah ubat batuk dia. Nampaknya ada packaging dia dengan wrapping ni memang agak kemas lah, banyak. Ada packaging yang baik lah. Ini dia ubat batuk tersebut. Okey, ubat batuk, sirap ubat batuk ya. Okey. Dan ada gambar dua orang budak di sini. Okay. Dan harga ubat batuk ni adalah RM10.90 ya. Apa tengok dekat situ, RM10.90. Seperti yang ada di dalamnya, dia ada kertas. Ini adalah kertas ubat batuk, dan ini adalah ubat batuknya lah. Ini adalah ubat batuk dia. Dia bagi kita cawan suhu. Tapi cawan ni saya tak suggestkan anak saya minum gula cawan yang kecil ni, sebab saya akan bagi dia syringe, lebih mudah lah. Sebab kalau cawan ni dia tak nak minum, dan dia memang susah nak makan ubat. Dia bukan macam kakak dia senang minum ubat. Okay, ini adalah ubat batuk sirap. Dia warna pink dan terbaik lah. Okay. Jadi kita simpan ubat batuk tu. Sebenarnya saya nak ceritakan satu, di mana kita industri filem kita berada dalam keadaan yang agak membimbangkan. Baru ini Yusof Aslam ataupun Samsul Yusof ingin membuat satu filem baru, iaitu KL Gangster 3. Jadi kalau kata anda nak tengok di belakang saya ni, ini belakang saya ni adalah saya punya blog. Okay. Dan ini adalah KL Gangster 3. KL Gangster 3 di mana Samsul ada bagi tahu di mana beliau nak menerbitkan KL Gangster 3, tapi masih memerlukan pelakon. Jadi beliau ada keluarkan IG. Jadi kepada mereka yang rasa ada cadangan untuk bagi siapakah pelakon yang lebih layak untuk KL Gangster, anda kena pilih. Sebab ini cadangan je lah. Jadi anda boleh pergi ke IG
Samsul Yusof Film. Okey, itu saja video saya untuk kali ini, dan terima kasih kepada menonton. Jadi doakan semoga anak saya cepat sihat. Siapa yang tengok video ni tolong doakan supaya anak saya cepat sihat. Rugilah sebab saya bayar taska sampai 900 tapi anak saya tak sekolah. Jadi itu saja untuk video kali ini, dan kita jumpa lagi pada next video. Assalamualaikum.